ไรพี่เชงGood morning. Mari kita lihat program pertemuan. Wah, buat Maggie goreng ke? Sendok ni mana? Tak ada, orang tak hidup pun. Tak hidup lah. That's our house. Mana lagi cek kuih? Eh, kita pakai mask. Mana? Kita tak pakai. Tidur lagi. Every day. Every day. Muka dia tak nak. Tak lah. Good morning everyone. Good morning. So since it's morning already, let's do a tour, shall we? So, yeah. Hi, good morning. Good morning. Aisyah tengah tidur. Mangga. And there's a swimming pool. Hi, good morning. Good morning. Good morning. Hai, bising lah. Hai, bising lah. Good morning, good morning. This is the food for the breakfast. So delicious. Banda, okay Banda? Okay? Okay, good morning. Good morning. Okay. Morning? Alah, tak di main aku lah. Alah. Okay, let's go. Just have a view from the up here. It's very cute. See? Okay, this is. Semua gelak aku sebab aku cakap seseorang. Ame? Morning? Kok su? Hai! Hai! Tidur ke? Tidur ke tak hidup tu? Hai, morning! Sabrina tak sabar tengok makanan. Okay, baik. Tunjukkan saya, Sabrina. Oh, delicious kuih. Eh, ada timo nugget. Kita ada timo nugget. Kita ada Milo, I think. Ada mi hon song. Kita ada mi hon song, eh? Yuk. And then make goreng. Ooh, wala. Chef. Oh, alhamdulillah. Dengar apa, dengar apa. Ibu, kau ni tanang kau lah. Morning exercise. Ji, ji ingat nenek. Nenek, nenek. Ha, nenek. Dah ya, segera kita si masuk lah. Mana? Oh tak? Oh tu ni sub ni? Sub je. Selamat pagi, selamat pagi. Selamat pagi. Malaysia sihat ya, Malaysia sihat. Selamat pagi Malaysia. Semua dah tenang. Semua mula makan. Mari kita makan. Hai. Hai. Pak dah makan? Dah. Kenyang? Kenyang. Makan apa? Lemak. Lemak? Okey. Ada nugget, ada hotdog. Okey, senyum. Satu, dua, tiga. Homer rambat ni.
under the sea. Darling, it's better down where it's wetter. Take it from me. Hey, Mama! Let's go! Go! Darling, you're floating under the sea. It happy, it's on Thursday. Ha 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 ha.